أستغفر الله رب البرايا أستغفر الله من الخطايا. النوع الثالث هو ما زيد فيه ثلاثة أحرف على الثلاثي وهو أربعة أبواب. Annau usalisu bermula bagai yang ketiga, yaitulah daripada bagai-bagai dan bahagian-bahagian bagi fa'il sulasi. Fa'il ru' apa panggil sulasi hak ruba'i. Sulasi hak yang ruba'i mustanah menyata dulunya. Fa'il sulasi yang bahasa tiga huruf, yang ruba'i yang ditambahkan. Ada tiga bahagian. Bahagian pertamanya iaitulah tambah satu harah. Maka ada tiga wazan. Bahagian keduanya iaitulah ditambahkan dua harah. Ada lima wazan. Dan bahagian yang ketiganya, huwa ma zida fi, waw tu tidak ada lah. Huwa ma zida fi salah satu ahrufin ala sulasiyi. Ialah fa'il yang ditambahkan pada fa'il ni. Salah satu ahrufin akan tiga harah. Tambah-tambah ala sulasiyi, mana ala sulasiyil mujarradi di atas fa'il sulasi mujarrad. Fa'il sulasi mujarrad ni mana fa'il yang ada tiga harah. Kemudian bila kita nak buat akan jadi rubai mazi ni, pastilah ditambahkan tiga harah pula. Maka dikatakan fa'il sulasi mazi tapi tambah tiga harah. Huwa ma zida fi ialah fa'il yang ditambahkan pada fa'il ni salah satu ahrufin akan tiga harah. Tambah-tambah ala sulasiyi, mana ala sulasiyil mujarradi di atas fa'il yang bahasa tiga harah yang sunyi daripada tambah. Dikarenakan sulasi di situ tu yang terkena di atas sulasi mujarrad lah. Mana asalnya sulasi mujarrad tiga harah. Kemudian bila kita nak buat KPN sulasi mazi, ia telah ditambahkan di atas tiga harah tu akan tiga harah pula. Ini masuk dalam bahagian yang tiga daripada PN sulasi mazi. Kerana PN sulasi mazi ada tiga bahagian. Wa huwa arba'atu abwabin, wa huwa bagai yang tiga ni. Bagai yang tiga ni arba'atu abwabin ialah empat wazan. Wahwa dan iaitu bagai yang tiga ni arba'at abwabin ialah empat wazan. Ada empat wazan semua. Bahagian yang tiga ada lima wazan. Bahagian yang kedua ada lima wazan. Bahagian yang pertama ada tiga wazan. Bahagian yang ketiga ni iaitulah ada empat wazan semua. Mana empat wazan? Al-babul awalu wazan yang pertama. Al-babu di mana al-waznu. Al-babul awalu wazan yang pertamanya istaf'ala yastaf'ilu istif'ala. Istaf'ala yastaf'ilu istif'ala. Istaf'ala yastaf'ilu istif'ala. Istaf'ala fi'il madhi yastaf'ilu fi'il mudhari. Istif'ala tu fi'il amr. Fi'il masdar. Bukan fi'il amr, masdar. Ya pada bab ilmu sorah ni di segi kita kira kelima fi'il amr yang tak sebut. Kerana berkerabung fi'il amr tu ia bina tahzah. Banyak hazah kan. Bina tasukun banyak hazah. Maka di segi sorah ni ia kira bilangan huruf bilangan kelima. Jadi bila hazah tu payahlah nak iktibar tu. Kata fi'il tu tambah apa harah tu. Sabit tu ia tak sebut fi'il amr. Hanya disebutkan masdar lalu. Kerana masdar dia, huruf dia ni tidak dibuangkan, tidak dihazahkan. Istaf'ala yastaf'ilu istif'alan. Ialah istaf'ala yastaf'ilu istif'al. Jadi istaf'ala yastaf'ilu istif'al ni dikatakan wazan. Penimbangkan. Maka wazan yang asal bagi sulasi mujarradnya ia telah fa'ala ya. Fa'ala yaf'ilu fa'lan. Salah tu. Kemudian wazan tu juga bila kita nak buat jadikan wazan penimbangan bagi sulasi mazi, yang ialah bahagian no yang ketiga, pastilah ditambahkan tiga harah.
iaitu hamzah 1, sing 2, ta 3. Tambah 3 harah jadi istaf'ala. Istaf'ala dikatakan wazan bagi ba' yang pertama atau wazan yang pertama daripada not yang ketiga. Mauzunuhu bermula penimbangannya, penimbangan bagi istaf'ala yastafilu istif'al ni. Lapar-lapar bukan penimbangan dah. Bermula lapar yang ditimbangkan bagi istaf'ala yastafilu istif'al. Penimbangan kena tak istaf'ala sendiri. Istaf'ala tu orang panggil Allah untuk buat menimbangkan akan kelima-kelima harak yang lain tu. Kemudian kelima harak yang lain tu dikatakan mauzun. Lapar yang ditimbangkan di atas wazan istaf'ala. Mauzunuhu berulah mauzunnya, berulah lapa-lapa yang ditimbangkan bagi istaf'ala yastafilu istif'al ni ialah istakhraja yastakhriju istikhraja. Istakhraja yastakhriju istikhraja. Jadi istakhraja yastakhriju ni asalnya daripada rubah sulasim jarak ya, kharaja ya. Kharaja yakhruju khurujan. Kemudian bilalah kita nak buatkan dia tu fi'il sulasim mazi, pasti kena tambah 3 harf. Pasti kena tambah 3 harf, iaitulah hamzah singta. Jadi tepat-tepat yang kita nak tambah harf di mana-di mana itu memanglah diserahkan kepada orang Arab lah. Tak boleh lah kita nak pandai-pandai nak tambah, kita nak tambah awal hamzah sing kat tengah, ta kat belakang, tak boleh. Itu pasti kena mengikutkan terhenti daripada bahasan ulama sorah. Sebab ulama sorah lah yang memeriksakan dan menyelidiki daripada cakap-cakap Arab. Maka kalau lah wazan pertama ni, tambah ketiga harah ni, pasti tambah pada permulaan, iaitulah hamzah singta. Bila tambah hamzah singta di atas kharaja, jadi istakhraja. Istakhraja tu dikatakan wazan yang pertama. Bukan wazan, dikatakan mauzun. Yang datang di atas wazan yang pertama daripada nok dan bagai yang tiga bagi fi'il sulasi mazi. Yang ialah fi'il yang ditambahkan tiga harah. Istakhraja yastakhriju istikhrajan. Sama dengan wazan tu. Istaf'ala yastaf'ilu istif'ala. Pasti kena sama. Tak boleh berlain ni. Wazan di ilmu surah ni pasti kena menyamai satu per satu. Tak sama wazan di isi ilmu aruk. Kalau wazan di isi ilmu aruk ni, maknanya timengan tu kebetulan dengan huruf je. Walaupun baris tak sama pun tak apa, kelimah lain-lain pun tak apa, cumanya huruf dia tu memang kena cukup dengan wazan-wazan dia. Walamatuhu, dan bermula tanda pecemen alamatnya. Jadi alamat untuk kita nak kenal, katanya satu-satu kelimah fa'il tu ialah datang di atas wazan istaf'ala. Bagaimana alamat? Alamatuhu dan bermula tanda. Wow tu sebenarnya duduk dekat dengan in sikit, bukan duduk jauh tu. Wow tu duduk dekat dengan in, bukan duduk tengah dekat hape dengan alif pada istikhrajan tu. Tak betul tulis set. Memang wow duduk dekat dengan in, hape dengan in. Wa alamatuhu dan bermula tandanya pecemennya al-babil awal atau istaf'ala istaf'il istif'al ni, an yakuna madihi, an yakuna ta'wi masdar tu jadi khobar alamatuhu. Apa makna ta'wil masdar? Mana ubahkan kelimah yakun itu dijadikan dengan masdar. Kerana an-an itu kelimah harah. Harah tak boleh nak jadi khobah. Khobah-khobah pasti kena kelimah isin. Maka di sininya an itu kelimah harah. Yakun situ fe'e. Kalau fe'e saja boleh jadi khobah. Ini harah duduk depan. Harah ni tak boleh nak jadi khobah. Harah ni tak boleh nak jadikan satu-satu benda. Kerana harah ni hasil makna dia dengan berkhanak kepada benda lain. Maka di situ pasti kena diubahkan, kena ditakwilkan akan masdar bagi yakun. Ubahkan akan masdar bagi yakun. Ubahkan akan yakun, dijadikan masdar. Lalu itulah ubahnya. Kaunu madihi ala sittati ahrufin. Keadaannya, keadaan fi'il madi bagi al-babil awal atau istaf'ala istaf'ilu ni, keadaan fi'il madi ala sittati ahrufin, datang di atas 6 harah. Itu alamat yang pertama, keadaan fi'il madi dia datang di atas 6 harah. Istakhraja nahrah tu hamzah singta kharaji. Tapi 6 harah ni bi ziyadati harfin. Nahrah tu 6 harah macam mana? 6 harah tu umum tu.
neharah tu neharah ke mana? Makom sana nak menerangkan akan hak yang umum tu. Orang panggil datangkan hal. Hal-hal ni nak menerangkan akan sifat bagi benda hak yang umum. Tak sama dengan tamyiz. Kalau tamyiz ni nak menerangkan akan zat yang kesamaran. Kalau hal ni isin untuk nak menerangkan kelakuan bagi benda, kelakuan yang kesamaran bagi satu benda. Tu hal. Kalau tamyiz ni ialah isin yang nak menerangkan akan zat yang kesamaran, zat bagi satu benda yang kesamaran, zat yang kesamaran bagi satu benda. Adapun ha-ha ni satu isim yang untuk nak menerangkan kelakuan yang kesamaran bagi satu-satu benda. Maka kelakuan bagi setati arus ini kesamaran enam harah. Naharah tu bagaimana naharah? Naharah tu huruf asal semua ke atau naharah tu huruf asal separuh ke? Naharah tu huruf yang tambah bagaimana? Maka misalnya nak menerangkan kelakuan bagi naharah. Hal keadaan kelakuan naharah ni bersepakai dengan ditambahkan akan hamzah dasin data fi awalihi pada permulaan dia. Tambah ke hamzah dasin dan ta pada permulaan bagi istaf'ala. Maka naharah yang tu. Kalau semata-mata naharah, apa? Dengan ditambahkan akan dua harah. Dengan ditambahkan akan dua harah. Kita kata yang asal dia tu memang empat harah, tapi ditambahkan dua harah. Jadi khulasahnya hasil enam harah juga. Itu tak dikatakan wazan yang pertama. Contoh kita katanya hak ruba'i mazi. Lagi karate misalnya nak menyata. Ruba'i mazi ni iaitulah ada dua bab. Ruba'i mazi ni asalnya PA tu bahasa empat harah. Kemudian ditambahkan dua harah. Hasilnya enam harah juga situ. Tapi enam harah situ huruf yang tambah, harah yang tambah hanya dua ya. Itu tak dikatakan alamat tanda bagi ini wazan dia. Lain tu atau orang panggil PL ruba'i mazid tambah dua harah. Di sini ni tidak. Hanya nak menyatakan PL hak sulasi mazid. Asalnya huruf dianya tiga harah. Kemudian keadaan efek mati datang naharah tu dengan bersepakai dengan ditambah hamzah singta pada permulaan. Berartinya huruf asalnya tiga, tambahnya tiga, jadinya enam. Jadi enam lah. Biziyadatil harah biziyadatil hamzati fal keadaan enam harah bersepakai dengan ditambahkan hamzah wasin dasin watak dan tak. Tambah-tambah ni fi taluk ziyadah. Tambah ni fi awalihi pada permulaan. Kharaja bila nak buat jadi buat wazir pertama tambah sing hamzah sing ta pada permulaan jadi istakhraja tambah pada permulaan wabina'u dan bila makna hantarnya hantar bagi albabil awal wazir pertama ni litak diyati adalah ia bagi menjadikan fi'il muta'addi litak diyati ghaliban bagi menjadikan fi'il muta'addi ghaliban pada ghalib asalnya fi'il lazim kemudian bila ditambah ke hamzah sing ta ni maksudnya didatangkan di atas wazan yang pertama daripada fi'il hak ruba'i sulasi mazid ni dijadikan fi'il muta'addi asalnya lazim. Contoh kita tanya istakhraja. Istakhraja ni asalnya kharaja fi'il lazim. Kharaja zaidun, zaid keluar. Keluar-keluar ni memang makna keluar ni ya tak pergi capak, tak pergi melapawi, pergi ganggu ke akan benda lain apa lebih dak. Hanya bila kata keluar, keluar seorang tu. Tu fi'il lazim tu. Kemudian bila pindahkan ruba'i mujarrad kita dibuatkan jadi ruba'i mujarrad. Mana sulasi mujarrad tadi kharaja bila kita pindah dibuat kepada sulasi mazid. Dengan bahawa kita datang di atas wazan yang pertama. Maka istakhraja sekarang itu berubah daripada fi'il hak lazim jadi fi'il muta'addi. Maka makna dianya di sini ni litta'diyati bagi menjadikan muta'addi fi'il lazim ghaliban pada ghalib. Ghalib biasa gitulah. Waqad yakunu zaliman dan terkadang adalah wazan yang pertama ni laziban fi'il lazim pun ada juga. Maknanya tambah sing data dah tu tapi memang dak lazim situ. Asalnya lazim sekarang pun lazim juga. Ini ada juga tapi sedikitlah. Hak yang lazim itu memang sedikit. Hak yang banyak sekalinya ialah muta'addi. Tambahkan sing data memanglah jadi muta'addi. Tapi kalau tambah sing data hal kada kekal dia tak lazim juga. Belum daripada tambah lazim dah. Sekarang bila dah tambah pun lazim juga. Itu jarang-jarang. Sedikitlah. Tapi ada juga tapi sedikit. Bagaimana contoh misal? Misal lul muta'addi berulang contoh bagi misal bagi fi'il muta'addi. Hak yang data dak tahu wazan pertama nahu istakhraja zaidunil mala.
menutup keluar Zaid ni akan harta. Kena bawa nak menutup tak lah. Sebab sing data situ tu orang panggil makna tutup. Kalau kita ngaji bahasa syarah-syarah dia banyak, dia akan menerima lah. Sing data ni memang ada banyak makna dia. Ada makna tutup, ada makna bila, ada makna biasa betul-betul tak, tidak memberi pedah pada makna apa ada juga. Ada makna menjadi. Menjadi itu dengan maknanya asalnya daripada kelakuan yang lain, sekarang ini dijadikan kelakuan yang baru pula. Ada juga. Maka sing data perata ikhraj istakhraja sini makna tutup. Istakhraja Zaidun al-mala, menutup keluar Zaid akan harta. Zaid itu tutup keluar akan harta. Wa misalul lazim misafa lazim hu istahjaratinu. Ni orang panggil sing data lisairuh, tunjuk tak makna jadi. Istahjaratinu, istahjaratinu, telah jadi batu lah oleh tanah. Tanah tu jadi batu. Ini fi'il lazim ni istahjaratinu, telah jadi batu. Tak nak buh mana tutup jadi batu tak boleh lah. Sini orang panggil bukan sing data litalak, sing data lisairuh, tunjuk tak makna jadi. Telah jadi batu lah tanah. Tanah tadi jadi batu. Waqila ada kata ke li talabil fa'li, bagi menutupkan perbuatan. Mana tutup? Nahu astaghfirullah ay atlubul maghfirata minallahi ta'ala. Astaghfirullah dengan mana? Atlubul maghfirah. Aku minta dan aku tutup akan keampunan daripada Allah Ta'ala. Terbanyak lagi lah makna tertentu, makna khusus dia tu. Yang ialah makna bagi sing data tu. Dalam syarah-syarah dia tu. Mungkinlah kita akan sampailah lagi ke atas. Al-babu sani wazan yang keruanya if'au ala yaf'au ilu if'i alan mauzunuhu i'syau syaba ya'syau shibu i'syi syaban. Ini salah satu daripada wazan yang datang di atas nok bagai yang tiga daripada sulasim wazi juga. Yang ialah tambah tiga harah di atas sulasim jarak. If'au ala yaf'au ilu if'i alan. Tambah apa sini? If au ala tambah hamzah. If au ala tak. If au ala ialah dah if au ala. If au ala yaf au ilu if i a. If au ala yaf'au ilu if i alan. Wazan dianya if au ala yaf'au ilu if i alan. Mauzunu bermula mauzun, bermula lapar yang ditimbangkan dak tahu if au ala ya datang dak tahu if au ala ni syau syaba ya syau sibu syi syaban syi syabin if i alan. Wa alamatuhu syi syaban ni asalnya asyiba ni. Asyiba if au ala asalnya fa'ala. Sulasi jarak dia ke. Kemudian bila nak buat akan jadi fi'il sulasi madhi, tambah tiga harah jadi syau syaba, tambah hamzah. Lepas tu tambah waw dan tambah harah yang berjenis dengan fi'il. Fi'il kena tasyin. Maka ditambahkan syin satu lagi, syau syaba. Tapi di sini tak ada idgham lah. Tak masuk syin, dalam syin tu memang tak masuk. Yang kaedah katanya biar belum berhimpun dua harah bersejenis pasti kena idgham, itu selama tidak ada perkara yang menyekat di antara dua harah yang serupa. Di sini ada dua harah, satu harah yang menyekat kan, di antara dua harah yang serupa, di antara syeng sama syeng tu ada suatu yang menyekat apa ada waw. Maka tak boleh nak dimasukkan akan syeng tu dalam syeng yang dikatakan idgham, tak boleh. Lalu itulah kekal di atas syau syaba ya syau syibu syi syaban. If au ala yaf au ilu if i ala. Wa alamatuhu dabala tanda macam untuk mengenalkan fa'il itu datang tak ini wazan an yakuna madihi, bahawa adalah fa'il madinya ala sittati ahrufin, datang di atas 6 harah. Tapi 6 harah ni bi ziyadatil hamzati, dengan bersepakai ditambahkan akan hamzah. Tambah hamzah ni tambah tujuh mana? Tambah hamzah fi awalihi, pada permulaan. Tengok hamzah ada pada permulaan. Wa harfin akhara min jinsi aini fi'li, dan harah yang satu lagi, tapi harah satu lagi ni min jinsi aini fi'li, daripada harah yang serupa dengan fi'il lah. Harah yang serupa dengan fi'il. Kita tak fi'il asyiba syai', maka harah yang serupa dengan fi'il apa syai' juga. Maka tambah syai'. Tambah syai' so betul wal wawi, dan tambah waw satu lagi atah daripada kata harfin atah dah hamzah.
dengan ditambah kat akan wau, tambah syarah yang sejenis yang serupa dengan FA dan wau ni, tambah-tambah tujuh mana, tambah tempat tambah dia, pak bubuh mana, bainal aini wal lam, di antara in fa'a dan lam fa'a. Tengok, in fa'a kena di atas syen yang pertama, lam fa'a tu kena tahbo, fa fa'a kena ta in, maka tambah hamzah pada permulaan, batu tambah wau dan tambah syen, tambah wau dan tambah syen, syen harah yang sejenis dengan in fa'a, di antara in fa'a dan lam fa'a. Jadi in fa'a sini kena ta syen yang pertama lah. Bo tu kena tah lef, maka ditambah di antara ing dan lam situ tu akan waw dan harah yang serupa dengan ing fe gapo syai. Jadi hasil eksyau syabah lalu lah. Wabina huda belah antara dan maknanya mana albabisani ni li mubalawatil lazim, adalah ia bagi bersangatan ke akan makna fe lazim, untuk mubalarah dan bersangatan akan makna fe lazim. Sebelum daripada datang dak ini wazan fa'il sarasim jarak, makna lazim itu lazim biasa ya, tak ada, tak bersangatan. Tapi dengan sahabat kita ditambahkan tiga harah, tunjuk tak mana balagh, mana bersangatan. Li'annahu yuqalu ashibal ardu iza zahara nabtun ala wajhil ardi fil jumlati. Ashibal ardu, telah tumbuh, telah tumbuh bom, mana telah tumbuh-tumbuhan oleh bombing setengah-setengah lah, tumbuh setengah. Nampak makna payah kot sarak. Arak tu memang rekah, tapi kalau balik bahasa Melayu tu memang panjang ke mana. Yu ashibal ardu lah, mana-mana dia ni, iza zahara nabtun ala wajhil ardi fil jumlah, iaitu apabila tumbuh, apabila zahir lah oleh tumbuhan di atas muka bombing tu setengah-setengah tepat. Nampak makna-makna tumbuhan ni tumbuh di atas bumi setengah-setengah tepat, tak ada tumbuh semua dak. Maka kita tak ashibal ardu, telah tumbuh setengah pokok di atas bumi, pokok tu tumbuh setengah-setengah, bukan tumbuh semua hijau belaka dak. Tu orang panggil asalnya fi'il lazim tu, maka tak balagh tumbuh setengah-setengah tu bukan habis dak. Kamana bila kita tambah hamzah harah serupa dengan fi'il wau, tunjuk di atas mana bersangatan. Wa yuqalu syau syabal ardu iza kasura nabatun fi wajhil ardi, apabila banyak tumbuh-tumbuhan di atas muka bumi. Bila tumbuh-tumbuhan banyak tumbuh atas muka bumi, maka saya kata syau syabatil ardu, telah banyak tumbuhan atas bumi. Atas bumi itu memang banyak tumbuhan, tu panggil banyak tu, mana balagh tu tak sama dengan asyibah dulu. Asyibah ni mana tumbuh sikit-sikit ya. Jadi maknanya belum daripada kita tambahkan akan ini tiga harah tadi, mana fi'il lazim juga, tapi lazim situ tu mana sedikit tak balagh. Kemudian daripada kita tambah ke tiga harah pun mana lazim juga, tapi lazim sekarang ni lazim yang mubalagh bersangatan. Tu orang panggil berubah makna tu. Belum daripada tambah memang makna tu kurang tak balagh. Kemudian bila dah tambah makna dia pun bertambah juga. Bertambah huruf ni menunjukkan di atas bertambah makna. Asibal ardu, tumbuh, tumbuhan lah, setengah-setengah tepat, telah tumbuh setengah tumbuhan di atas bumi, tumbuh sikit-sikit. Tapi kalau tak syau syabal ardu, telah banyak tumbuh-tumbuhan, banyak timbul lah tumbuh-tumbuhan, atau banyak tumbuh lah tumbuh-tumbuhan di atas muka bumi. Makna dia ni tak penting mana sini lah. Bila jumpa masalah Mekah tu penting. Al-babu salisu babak wazan yang ketiganya, if awala yaf'awilu if iwalan, ilah wazan if awala yaf'awilu if iwalan, mauzunhu ijlawaza ijlawizu ijliwazan, ijlawaza yajlawizu ijliwazan. Selasim jarak ya ni lah no, biar tahu tak selasim jarak ya. Jalaza, jalaza bawah dah tengok. Lianna hu yukalu jalaza ibilu. PN sasim jaraknya jalaza. Kemudian buatkan PN sulasi mazi, tambah tiga harah. Alamatuhu da wa alamatuhu da bila tanda pecamannya albabi salih ni ayyaku namadi ka'adaan PN madi ala sitati arupin, datang tah nah merah juga, tapi nah merah yang bersepakai bizya datil hamzati dengan ditambah hamzah pi awali pada permulaan. Mula-mula tambah hamzah wal wawaini bainal aini wal lam, dan tambah dua waw di antara in fa'a dan lam fa'a. In fa'a sini kena tah lam,
lam fi'il sini kena tazazah. Maka tambah di antara dua tu tu akan dua waw nak tambah. Ij lawa waza salah tu. Kemudian keedah bila hapun warah jenis pasti kena idgham harah tambah harah kurung. Jadi ijlawaza. Wa bina'u dah belah hataran bina'an aidan seperti wazan yang kedua. Aidan juga aikal babisani seperti wazan yang kedua lah. Bina'an dianya limubalawatil lazin bagi menunjuk di atas bersangatan makna fi'il lazin. Tunjuk tak makna bersangatan fi'il lazin. Di annahu yuqalu kerana bahasanya dikatakan pada lugahnya jalazal ibilu ila sar sayran bi sur'atin fil jumlati. Apa makna jalazal ibilu? Apabila berjalanlah ibe uta ni sayran akan sebagai jalan bi sur'atin dengan segera, tapi segera ni fil jumlati pada setengah-setengah ketika. Ia jalan derah juga tapi setengah-setengah ketika, setengah-setengah ketika lama, setengah-setengah ketika derah. Makna jalan cepat sta batu kahosta. Maknanya tak cepat, tak sentiasa cepat dak. Kemudian wa yuqalu ijlaw wazal ibizu, dan dikatakan ijlaw wazal iza hamzah duk kat bawah tu bukan hamzah dak, atas iza. Tukar bi hamzah. Iza sara apabila berjalan uta ni saya nak ke sebajalah bi ziyarati suratin dengan bersangat kuat, bersangat segera. Bila uta tu berjalan kuat cepat, maka kata ijlaw wazal ibilu telah segera berjalan ibe. Tapi kalau jalan sekejap, segera-segera lambat, kena kata jalazal ibilu telah jalan biasalah utabah dan gitu. Jalan biasalah. Tak bersangat tedap. Al-babur rabi' bab yang keempat pulanya if'ala yaf'alu if'ilalan. If'ala yaf'alu if'ilalan. Mauzunuhu barulah mauzunya ihmara yahmaru ihmiraran. Ihmara alih tu ada. Ihmara yahmaru ihmiraran. Wa alamatuhu dan tandanya ayyakuna madi bahawa adalah fi'il madi bagi al-babir rabi' ala sittati arufin, datang di atas 6 harah. Bi ziyadatil hamzati dengan ditambahkan akan hamzah fi awali pada permulaan. Wal alifi bainal aini wal lam, dan di antara dan tambah ke alif pula di antara ain dan lam. Wa harfin akhara min jinsi la min fi'lihi fi akhiri, dan harah yang serupa dengan ain fi'il. Ya harah yang serupa dengan lam fi'il bukan ain fi'il. Wa harfin akhara da harah yang lain min jinsi la min fi'lihi, daripada harah yang serupa dengan lam fi'il. Lam fi'il dia kena tarro. Maka tambah ro satu lagi lah. Sebab asal sulasi jarak dia hamira. Ha tu fa fa'e, min in fa'e, ra lam fa'e. Tambah hamzah belum daripada ha. Pada perulangan sekali. Lepas tu tambah alih di antara in dan fa'e dan lam fa'e. Apa? Ya tak in fa'e kena tambah min dan ra. Tambah di antara min dan ra. Lepas tu tambah harah yang serupa dengan lam fa'e satu lagi. Fi akhir pada akhir sekali. Tambah ra satu lagi. Lepas daripada ra yang ialah lam fa'e, tambah ra satu lagi. Tapi sini walaupun tu pakai ihmara tu tak nampak lah dua ra sebab tu dah idgham dah. Idgham ra dalam ra serta kita tak ada alih tu di antara min dengan ra. Jadi ihmara panjang berkata ihmara dah sebab alih dah tu ihmara. Wa bina'u dan belah hantara makna dianya limubalaghatil lazim adalah pada bagi membalaghah, mempersangatkan akan makna bagi fi'il lazim. Lahana bersangat tu tengok sana nak bagi. Lakin hazal babu ablaru min babi lif ilali. Tapi ini wazan ni terlebih mubalaghah daripada bab alif ilal. Kalau kita tanya bab alif ilal ni wazan yang kuapa? Bab yang kuapa? Bab yang kuapa alif ilal ni? Iaitulah bab yang yang kelima tu daripada nok yang kedua. Kita tengok tu. Nok yang kedua, bak yang kelima. Ihmarra yahmaru ihmiraran. Ihmarra yahmaru ihmiraran. If'alla yaf'alu if'ilalan. Kena tak? Hah? Bak yang tiga. Tak kena lah itu. Bak yang ketiga daripada nok yang kedua. Bak yang tiga daripada nok yang kedua. Ihmarra yahmaru ihmiraran. Oh, bab yang kelima tafa'ala. Bab yang keempat tafa'ala. Bab yang tiga
Bab yang tiga daripada nok yang kedua ni, ihma if an la yaf'alu if ilalan ihmarra yahmaru ihmiraran. Maka ihmarra yahmaru ni bersangatan, makna dianya lebih banyaknya daripada makna bagi bab yang ketiga daripada nok yang kedua lagi. Kerana apa? Kerana harah yang tambah di sini lebih banyak daripada harah yang tambah pada bab if an la. Bab if an la tu tambah dua harah ya. Adapun di sini tambah tiga. Maka kemudian kaedah kitanya, bilalah bertambah tu banyak, bertambah huruf tu banyak, makna dia pun bertambah banyak juga. Ziyadatul huruf tadullu ala ziyadatil makna. Bertambah huruf ni menunjuk di atas bertambah makna. Ini pada masa Allah fi'il hayasah. Adapun kalaulah fi'il mulhaq itu memang tak bertambah makna. Setagi nak masuk fi'il mulhaq. Fi'il mulhaq ni ditambahkan akan huruf ni supaya nak serupa dengan satu-satu kelimah dengan ketiadaan bertambah makna. Itu perbezaan di antara fi'il mazid dengan fi'il mulhaq. Sebab fi'il ni ada dua. Ada dua belakang. Fi'il ada dua. Satu ada fi'il asah. Yang keduanya ada fi'il mulhaq. Fi'il asah ni maknanya kalau lagi tambah harah tadi ya tu memang bertambahlah makna. Tapi kalau lah fi'il mulhaq ditambahkan akan huruf tapi tak bertambahkan akan makna. Bagaimana makna asal belum daripada tambah huruf, maka begitulah makna dinya kemudian daripada dah tambah huruf. Jadi wa khulasahnya perbezaan di antara fi'il mulhaq dengan fi'il maziknya, kalau lah fi'il mazik tambahkan huruf bertambahkan makna, tapi kalau lah fi'il mulhaq bertambahkan huruf ni tidak bertambahkan makna, hanya bertambahkan huruf supaya menyerupaikan dengan kelima hak yang diilhakkan. Tadi nak masuk menyatakan fi'il mulhaq dah. Itu pada masalah fi'il mulhaq. Adapun fi'il hak mazik ni, sama ada mazik tu daripada mazik hak sulasi sendiri kah atau mazik daripada mazik rubai, tak kira. Memang bilalah bertambah huruf ni biasanya bertambahlah makna. Kerana kaedah ziyadatul huruf tadullu ala ziyadatil makna. Bertambah huruf ni menunjuk di atas bertambah makna. Seperti di sini. Di sini ni kita katanya kalau lah kita tahu hamira, hamira tu makna merah biasa. Tapi kalau kata ihmarra merah sangat sikit. Tapi kalau kata ihmarra tu merah benar. Merah benar je. Supaya nak keluar darah dah merah tu. Merah yang bersangatan. Kerana bertambah huruf tu banyak. Tiga harah tu. Li'annahu yuqalu sebab apa tu ba'ablaru min babil if'ila? Li'annahu kerana bahasanya domain tu memang tak rojok lah. Yuqalu dikatakan pada luar haraknya hamira zaidun. Kita tahu hamira zaidun ini fi'il sulasi mujarrad. Bila ni mana hamira zaidun? Iza kana lahu humratun fil jumlati, apabila ada bagi zaid tu merah setengah-setengah sepak, merah sikit-sikit lah. Orang panggil merah pucat. Merah tu tapi nampak putih-putih, tak merah. Maknanya merah setengah-setengah tepat. Maka kalau lah muka zaid tu merah setengah-setengah tepat, pastilah kita kena kata asal Arabnya hamira zaidun ya. Wa yuqalu ihmarra zaidun, dan dikata ihmarra zaidun iza kana lahu humratun mubalatan, apabila ada bagi zaid tu merah bersangat teh. Banyaklah merah banyak dah. Tapi memang tak sapa bersangat teh benar dah. Merah tu memang semua di atas tepat muka dia tu memang merah belaka. Maka kita tak ihmarra zaidun bersangat teh merah zaid. Kemudian wa yuqalu ihmarra zaidun, dan dikata ihmarra zaidun bilan iza kana lahu humratun ziyadatan mubalawatin, apabila ada bagi zaid tu merah lebih bersangatan. Memang merah sungguh. Merah yang bersangatan merah lebih daripada mubalarah lagi. Orang panggil merah tua, merah buruk. Maka di situ anak kata ihmarra zaidun. Jadi khulasahnya bertambah huruf bertambahlah makna. Ini pada masalah fi'il asli. Adapun kalau lah fi'il mulhaq walaupun bertambah huruf tetap makna tidak bertambah. Jadi khulasah bihlah tiga wazan, empat wazan dihantarkan bagi sulasi mazid. Jadi khulasahnya fi'il sulasi mazid ini ada ia telah tiga bagai. Bagai pertamanya tambah satu harah, ia telah tiga wazan. Bagai yang kedua tambahkan dua harah, iaitu lima wazan. Bagai yang tiga tambah ketiga harah, iaitu empat wazan. Empat wazan. Jadi tiga, empat, lima, jadi dua belah.
Abang itu musnah kata wasna asyara baban lima zida fi lima zada ala sulasi pada permulaan dulu ke. 12 wazan lai karatena oya dia hatakan bagi sulasi mazi. Gapo 12 wazan? 3 wazan nok yang pertama tambah 1 harah, 5 wazan nok yang kedua tambah 3 harah, 4 wazan nok yang keempat, 4 wazan nok yang ketiga tambah 3 harah. Jadi 4 5 3 khulasah capu semua jadi 12. 12 tu daripada PA hak sulasi mazi. Jadi PA hak sulasi jarak dulu berapa? Ya 6. 6 dengan 12 tu capu jadi 18. 18 tu dikatakan wazan tu bagi hak sulasi. Sulasi jarak 6 wazan, sulasi mazi 12 wazan. 12 wazan baru musannaf kata tadinya 35 wazan semua. Lepas tu nanti hitung semua yang musannaf ayat ni. Kemudian bila dah habis menyatakan PA hak sulasi, musannaf nak masuk pada menyatakan PA hak ruba'i pula. Kerana PA ni cakapan tutorial Arab ni pada asah tarinya ya tak ada dua je. Ada kalanya 3 harah, ada kalanya 4 harah. Hak 3 harah tu orang panggil sulasi, hak 4 harah tu orang panggil ruba'i. Hak asah. Asah tutorial tatah Arab tu nasbah kelima fa'il lah. Kelima fa'il ni iaitulah ada kalanya 3 harah, ada kalanya 4 harah. Yang 2 harah memang tak ada. Tak sama dengan iseng, iseng ni 2 harah ada. Ada kadang-kadang 1 harah pun ada iseng. Tapi PN ni ya ada kalanya 3 harah, ada kalanya 4 harah. Tak lebih daripada 4 harah, tak kurang daripada 3 harah. Maka hanya 3 harah itulah nama dianya dikatakan sulasi. Dan 4 harah dikatakan ruba'i. Tiap-tiap daripada sulasi ruba'i itulah terbagi kepada dua bahagian. Ada hak yang mujarrad sunyi daripada tamah, ada hak mazid yang ditambahkan. Sebagaimana bahasa hak sulasi saat ini. Sulasi mujarrad sunyi daripada huruf tambahan 6 wazan. Sulasi mazid yang ditambahkan di atas 3 harah ada 12 wazan. Kemudian musanna nak menyatakan hak ruba'i mujarrad pula. Nak menyatakan PA hak ruba'i, hak asal dia 4 harah. Maka ruba'i itu ada 2 pula, ruba'i ada ruba'i mujarrad dan ada ruba'i mazid. Di sini musanna menyatakan ruba'i mujarrad dulu. Wa wahidun minha lir ruba'il mujarradi dan bermula 1 wazan minha daripada 35 wazan yang pertama tadi. Abusana kata a'lam an abwabat tasrih khamsatun wa salasuna baban. Ketahuilah kamu bahasanya wazan-wazan kelima cakap perak. Wazan semua ni ada 35. Maka satu daripada 35 ni lir ruba'il mujarrad ta'ala wa zakhu bagi wahid dihatakan bagi ruba'il mujarrad. Dihatakan bagi PA ruba'il mujarrad. Apa PA ruba'i? Yani PA yang bahasa parah. Al mujarrad yang sunyi daripada huruf tambahan. Tu. Mujarrad ni mana yang sunyi daripada huruf tambahan. Arba'i ni mana yang bahasa parah. Parah, huruf asal dia parah. Al mujarrad yang sunyi daripada tambahan. Hanya kekal dekat parah tu. Maka arba'i mujarrad ni huwa babun wahidun satu wazan. Wa huwa arba'i mujarrad ni babun wahidun yang telah waznun wahidun satu wazan. Waznuhu berna wazan dianya fa'lala yufa'lilu fa'lalatan wa fi'lalan. Fa'lala yufa'lilu fa'lalatan wa fi'lalan. Fa'fa tu dikatakan fa'fa'e. Ing dikatakan ing fa'fa'e. Lam dikatakan lam fa'fa'e yang tahu. Dan lam yang keluar dipanggil lam fa'fa'e yang keluar. Ni masalah hak rumah imjarak ke. Sama dengan hak solat imjarak dulu. Fa'fa'e, ing fa'fa'e, lam fa'fa'e. Tapi hak rumah imjarak yang parah tambah lam satu lagi jadi fa'a in fa'a la fa'a tamu dan lam fa'a yang kedua. Mauzunuhu bala mauzun lapa-lapa yang ditimbangkan di atas wazan fa'ala la fa'ala fa'ala ta fi'lalan ni dah raja yudah riju dah rajatan wadih raja tengok sama dah raja fa'lala yudah riju yufa'lilu dah rajatan fa'lalatan wa fi'lalan wadih raja. Wadih raja itu dikatakan salah satu daripada mauzun. Mauzun ni memang banyak sekali lah. Kita ambil lah lapa-lapa arak yang mana tu yang ditimbangkan yang datang nak tawazan fa'lalan. Wa alamatuhu dan mula tanda pecaman itu kita nak kenal kata satu-satu PA tu memang dia datang nak tawazan fa'lalan dikatakan ruba'i mujarrad. Tanda dianya an yakuna madihi keadaan PA madi dia ni datang nak tawazan ala arba'ati arah datang parah. Tapi kata datang nak tawazan parah ni bagaimana?
bi ayyakuna jami'u hurufihi asliyatan. Ha, kenapa kena nyata lagi parah-parah tu umum tu. Nama kita kata sulasi mujmazik dulu. Hak tambah satu harah. Parah juga akroma. Akroma ni asal tiga harah tambah hamzah jadi parah. Parah juga situ pek mati tu. Ha, tapi hak tu lain tu. Ha, bukan dah masuk dalam pek hak rubai jarak. Hanya panggil sulasi mazik. Ha, lalu tu lah musanah menerai kelakuan parah tu. Bi an yakuna jami'u hurufihi asliyatan. Dengan bahawa adalah sekalian harah-harah bagi alba mananya al-rujuk al-rubai jarak ni. Pak harah bi'an yaku najami' huruf ini dia adalah sekalian hurufnya huruf bagi madihi saat itu asliyatan ialah pak harah tu sah berlaku. Kalaulah pak harah hu asal tiga hu tambah satu itu dikatakan sulasi mazik tambah satu harah, maka kata rubai jarak memang semua pak harah tu hu sah berlaku, tidak ditambahkan. Tu bi'an yaku najami' huruf ini asliyatan dengan bahawa adalah sekalian huruf tu asliyatan ialah hu sah. Huwasa ni memang huw yang tidak hasil daripada tambah had. Wabina huw dan boleh bina makna hantara dia litna'liyati bagi jadi muta'adi wali bain pada wali. Waka dia kuna najman dan terkadang adalah fi'il adzim. Misalul muta'adi nahu dahraja zaidunil hajarah. Telah memusing Zaid ni akan batu. Zaid tu yang memusing ke akan batu. Itu fi'il muta'adi tu. Sebab pusing-pusing akan batu. Wa misalul lazim misalul lazim nahu zarbakho zaidun. Zarbakho ni mana pun? Zarbakho Zaidun. Zarbakho ni mana pun? Mana pun zarbakho? Ada orang ngaji? Tak ada gom sini. Mana pun zarbakho tadi kat Pak Razi. Memang wakna dia tu tak boleh pahawi lah. Zarbakho Zaidun. Tu. Ada gom? Zarbakho Zaid. Wasitatu minna habis satu wazir ya rubai jarak. Kemudian musanna nak menyatakan fi'il haq. Fi'il haq ni fi'il haq ya atau fi'il yang ditambah ke akhir huruf ni supaya menyerupai dengan satu-satu kelimah, satu-satu kelimah fi'il, satu-satu lafaz yang tidak bertambah ke akhir makna. Makna dia memang tak tambah. Cumanya tambah huruf saja. Tu orang panggil mulhaq. Mulhaq ni mana diserupakan dengan sesuatu yang lain kan. Untuk nak menyamakan akan masdar dia tu nak wis sama. Fi'il dia pun nak wis sama. nak wis sama kan akan masdar je yang fi'il mulhaq ni. Tak sama dengan fi'il mazik. Fi'il mazik ni sama ada mazik sulasi atau mazik hak mujar rubai ke. Bila ditambahkan akan harah pastilah bertambah makna. Itu perbezaan di antara mulhaq dengan mazik. Mazik-mazik ni tambah huruf, tambah makna. Tapi mulhaq ni tambah huruf, memang tak tambah makna. Hanya ditambahkan huruf supaya menyerupai kan akan masdar bagi fi'il hanya disupa dengan dia. Wasitatu minha dan bermula enam wazan minha setengah daripada 35. Khamsatun wa salasuna dulu. Sitatun dah belah enam minha ay min khamsatin wasalasina daripada 35 wazan dulu. Khobar bagi sitatun maudu'atun di atas enam ni limul haqidah raja bagi mulhaq dahraja. Mulhaq dahraja ni maknanya lapa-lapa pe yang ditambahkan akan huruf ni supaya nak supakan akan masdar bagi dahraja dengan ketiadaan bertambah makna. Limul haqidah raja di atas lagi mulhaq dahraja. Orang panggil mulhaq dahraja, mulhaq dahraja. Wa yuqalu li hadhihi sittati dan dipanggil dan digelar dan dikatakan bagi ini newazan ni al mulhaqu bir rubai akan fi'il mulhaq dengan fi'il rubai. Al mulhaqu naif fi'il bagi yuqalu. Yuqalu fi'il madhi bin majhul. Al mulhaqu naif fi'il. Wa yuqalu li hadhihi sittati dan dikatakan dan dinamakan bagi ini enam wazan. Dinamo al-mulhaku akan fi'il mulhaq, fi'il yang diserupa bir rubai dengan fi'il rubai. Tu orang panggil mulhaq bagi fi'il rubai. Al-babul awal wazan yang pertama daripada ni wazan fa'ala yufa'ilu fa'alatan wa fi'alan ya. Fa'ala ni asal selasi jarak ya fa'ala ya. Lepas tu kita tambahkan waw ni supaya nak disupakan dengan dahraja. Nama dia orang panggil fi'il mulhaq.
Batu bertambah ke makna? Eh, memang makna tak bertambah. Belum daripada tambah huwa, memang fi'il lazim, makna lazim tu. Bila kita tambah huwa pun tetap fi'il lazim tu. Fa'ala yufa'ilu fa'alatan wa fi'alan. Mauzunuhu mauzun dia hauqala yuhaqilu hauqalatan wa hiqala. Jadi hauqala ni kalau kita nak cari wazan terlepas tak temu. Kita katanya fi'il harf hak apa hak rubah imjarak. Tak ada rubah imjarak. Tu. Sebab apa? Sebab hauqala ni asalnya haqala ya. Lepas tu tambah huwa. Dan kita nak kata hauqala ni dira kita katanya fi'il hak sulasi madhi. Tambah satu harf. Ai tak betul juga. Sebab hauqala tak ada wazan. Wazir bagi sulasi mazik tambah satu harah ni wazir apa? Af'ala, fa'ala, fa'ala. Tiga wazan tu wazan tu penting kena ingat tu. Jadi af'ala, fa'ala, fa'ala. Tu orang panggil sulasi mazik tambah satu harah. Lepas tu wazir hauqala ni memang tak ada. Oh, kali itu hauqala ni orang panggil fi'il mulha. Asalnya hauqala tambahkan waw ni supaya nak serupa, nak bersatu masdar dia ni dengan masdar bagi dahrajat. Tambah huwa jadi hauqala yuhaqilu fa'lala yufa'lilu hauqalatan fa'lalatan wahiqalan wafi'alan wadihrojan. Sama tu masdar. Wa'alamatuhu dan meletanda pencemennya bababil awal ayyakuna madihi ala arbati ahruh. Fa'il madhi datang separah juga tu. Tapi biziyadatil wawi bainal fa'i wal ain dengan ditambahkan akan waw di antara pa dan ain. Tambah apa tambah ni? Yakni kerana menyerupaikan akan masdar bagi dahraja waktu itu. Tambah di sini kerana menyerupaikan akan masdar bagi dahraja. Bukan tambah tu ni dikatakan tambah kerana mazik tu bukan. Kerana itulah makna dia tidak bertambah. Wabina'uhu dan belah hantaran makna bagi al-babil awal ni lilazim dihantarkan bagi fi'il lazim. Belum daripada tambah pun lazim. Lepas daripada tambah pun memang tetap lazim. Nau hauqala zaidun iza ajaza anil jima, apabila lemah daripada jima. Bila lemah daripada jima, tetap naik barang je kata hauqala zaidun. Telah mati pucuk zaid. Zaid tu mati pucuk. Pucuk yang mati. Pucuk orang ni ya duduk kat bawah, tak sebab pucuk wakak, pucuk wakak ya duduk atas. tu hauqala tu fi'il lazim. Maka hauqala orang panggil melhak bagi dahraja. Tambahkan akan waw ni supaya nawi serupa, nawi bersatu masdar dia dengan masdar bagi dahraja. Fa'alatan dahrajatan wa fi'alan wadihrajan. Dikatakan fi'il mulhak. Al-bab usani wazannya keluarnya fa'ala yufa'ilu fa'alatan wa fi'alan. Sama kau tengok wazan fa'alan. Tak ada daripada hak sulasi mazik tambah satu harah ni. Kalau kita tertambah dua harah memang kau tak ada lagi lah. Sebab fa'ala tu empat harah ya. Pasti kena sila kepada hak rubak imazik tambah satu harah lah. Maka rubak imazik tak rubak imazik pula. Sulasi mazik tambah satu harah memang tak ada. Hanya datang tahu saya fa'ala. Hanya adanya af'ala, fa'ala, fa'ala. Maka fa'ala ni tetap bahasa dia ni daripada gulungi wazir bagi fi'il mulhaq. Mauzunuhu mauzunnya pe ha yang ditiman yang datang ke atas wazan fa'ala ni baitara yubaitiru baitaratan wa bitara. Baitara asalnya batara tambah dia jadi baitara. Wa alamatu tandanya bagi wazan yang kedua ni an yakuna madhi keadaan fi'il madhi ni datang di atas fa'rah ja'ian ala arba'ati ahruf datang di atas fa'rah. Tapi fa'rah bi ziyadatil ya bainal fa'i wal 'ain bersepakai dengan ditambahkan ya di antara fa dan in. Baitara fa fi kena tambah, in fi kena tambah, lam fi kena taro. Kamane tambah ya di antara ba dan ta yang ialah fa dan in. Jadi baitara fa'ala. Maka tambah di sini ni dengan ketiadaan menambahkan makna lah. Kerana apa? Kerana tambah di sini supaya menyerupaikan akan ini fi ni dengan masdar bagi dahraja. Supaya nuri supakan dengan dahrajat. Maka makna dia memang tak bertambah. Makna dia belum daripada tambah batara. Memang tak di kok. Lepas pada tambah pun memang duduk tak di tu. Wabinahu dah belah hantarannya. Maknanya makna bagi al-babisani ni. Litak dia tifakak. Dia hantarkan bagi tak di sahaja. Aidun al-lazim tidak baik lazim. Nahu baitara zaidun al-qalama. Aishikahu. Artinya. Musayak seorang ni. Dan.
ya orang dulunya pai dia tu ya guna tu. Gapo? Ah, panggil nama. Oh, goreng. Kalau tak goreng pun tak apa, maknanya bila nak tulis tu, bila tulis dah habis dah tu. Maknanya yang nulis dia yang duduk kat tengah tu memang dia kena risik, kena buel lah kayu tu. Tu mana syakahu. Syakahu. Maknanya asal mana syak ni maknanya musaya, tapi sini bukan mana musaya dak. Orang panggil nama. Mengasah tak apa. Bergorek pun tak apa kalau guna gorek tu. Mengasah asal zai atau menggorek zai ni akan pain dia, akan kalah dia. Tu makna baitara fi'il muta'addi ni. Maka di sini ni iaitulah tak bertambah makna. Ditambahkan akan gun supaya nak serupa dengan masdar bagi dahraja. Baitara yubaitiru baitaratan dahrajan dahrajatan wabitaran wadih rajan. Al-babu salisu bab yang ketiganya fa'wala yufa'ilu fa'walatan wa fi'walan. Ialah wazan fa'wala yufa'ilu fa'walatan. Jahwara jahwiru jahwaratan wajih waran. Jahwara yujahwiru jahwaratan wajih waran. Alamatuhu tandanya an yakuna madhi bahwa adalah fi'il madhi ala arba'ati ahruf datang di atas parah. Fi'il madhi dia ni datang di atas parah. Mana? Di atas jahwara. Jahwara parah tu. Harah asalnya tiga. Kerana PMul Haq, PMul Haq ni memang ia asal daripada PM Haq selasin jarak juga. Cuma kita tambahkan akarah ni dengan ketiada bertambah makna supaya bersatu masdar dia dengan masdar bagi dahraja. Biziyadatil waw dengan ditambahkan waw, pakarah ni bersepakai dengan tambahkan waw bainal ain wal lam di antara ain dan lam. Asalnya jahara. Tambah waw jadi jahwara. Asalnya jahara je. Bila tambah waw kena kata jahwara lah. Sebab apa? Sebab pakarah berbaris ni orang panggil dibecikan oleh orang Arab. Orang Arab ni kalau pakarah berbaris berturut-turut, dibecikan oleh Arab. Cakap apa tu tak pasih. Lalu itulah pasti kena mati. Satu jadi jahwara. Supaya dorob tu atau dorobna. Orang tak kata dorobana tu. Kena tahu dorob na atau kita kata dorob bata, dorob batu, kena tahu dorob tu atau dorob ti. Matikan satu tu kerana becilah oleh orang Arab akan pakarah berturut-turut pada barang yang seperti kelimah yang satu. Jadi jahwara lah. Wabina'uhu aidan hantare al-babi salih juganya seperti wazan yang kedua. Aidan aikal babi sanih letak di hati bagi tak dia. Aidan kalba bisani seperti wazan yang kedua lah. Letak di hati bagi tak dia juga. Nahu jahwara zaidun lil Quran telah menjahar, mederah lah. Menjahar dan mederah suara lah. Zaid ni akan Quran. Dia baca Quran dengan derah. Al-babu rabi' bab yang keempat. Fa'la yala yufa'yilu fa'yalatan wafi' yalan maudhunu asyara yu'asyiru asyaratan wa'ish wa'isyaran. Asyara yu'asyiru asyaratan wa'isyaran. Fa'lala yafa'lilu fa'latan wa fi'lala fa'lala. Tengok huruf dia tu memang tak sama. Kalau fa'lala pahrahu sah belaka fa'lala fa pa pa la pa ta ba la pa keluar. Adapun asyara ni huruf asalnya tiga ya, fa pa pa lam pa ya, satu lagi masuklah kata huruf tambahan. Tambah dia ni didengar ke tiadaan bertambah makna. Tu dikatakan fa'mul haq. Tak samalah dengan fa'ma. Pa mazik ni, kalau pa mazik tu memang kena sama tu di antara huruf dia tu. Kalaulah kita tahu asal tiga, maka huruf hak yang tambah ada mauzun ni memang kena tiga juga. Supaya kita kata akrama. Mana dia tu dikatakan sulasi mazik. Asal wazayanya af'ala. Maka af'ala asalnya fa'ala. Dimakian juga akrama asalnya karuma ya. Tambah hamzah af'ala, maka tambah hamzah ada akrama. Tu tak kira panggil mazik tu. Mazik tu ada makna tu tambah huruf tu tu. Tapi di sini tak sama. Dahraja ni huruf asal belaka parah tu, tapi asyara huruf asal tiga ya. Huruf tambahan satu. Maka ditambahkan huruf tambahan ni supaya nak supakan akan masdar bagi dahraja saja dengan ketiadaan bertambah makna. Wa binahu dan bila abinaan al-babir rabi' lil ladzin yahtaqu bil ladzin asyara zaidun mana tala'a. Tala'a zaidun telah naik zaid.
Al-babul khamis, bab yang kelimanya fa. Fa'lala yufa'lilu fa'lalatan wa fi'lalan jalbaba, na mauzunuhu mauzuniyahnya jalbaba jalbu jalbatan wa jilbaban wa alamatuhu, dan tanda bab al-khamis anyakuna madihi keadaan fi'il madi ala arba'ati ahruf datang atas parah. Jalbaba jingle baba jalbaba. Jalbaba ni asalnya jalaba, tambah ba satu jenis dengan lepe di jalbaba. Bidya dati harpin, dengan ditambah ke akan satu harah min jensi la min fa'li, daripada harah yang serupa dengan lepe fi akhiri, pada akhir dia. Lam fa'e kena tambah, tambah ba juga. Wabina uhuda belah hataran li ta'diyati, dihatakan bagi muta'di pakok saja, tidak lazih. Nahu jalbaba rajulur rajula iza albasahul jilbaba. Jalbabar rajulur rajula telah memakai jubah, jubah seorang laki-laki akan seorang laki-laki lah. Jubah ni mana baju yang labuh. Iza albasahul jilbab, apabila memakai seorang akan seorang laki-laki itu akan jilbab. Albabul sadis, fa'la yufa'li fa'layatan wa fi'la'an. Fa'la yufa'li fa'layatan wa fi'la'an. Ya, yang penting pada mulhaq ni, ia serupa pada masdar ya. Pada fi'il tak serupa tak apa. Tengok fa'la yufa'li itu mana serupa dengan dahraja, tak serupa dahraja. Tapi yang pentingnya, serupa di segi masdar ya. Fa'layatan dahrajatan wadihrajan wa fi'la'an. Itu yang penting. Tapi itu yang panggil mulhaq-mulhaq ni, fi'il yang ditambah ke angka huruf, supaya bersatulah oleh masdar di antara mulhaq dengan mulhaq bih. Supaya nak serupa masdar dia. Fa'la yufa'li fa'layatan dahraja yidahriju dahrajatan fa'layatan wadihrajan wa fi'la'an. Sama tu. Mauzunuhu mauzun fi'il yang ditambah timang ke atas wazan dia, salqa yusalki salqayatan wa silqa'an. Salqayatan dahrajatan silqa'an dihrajan. Wa alamatuhu, dan bila tanda alamat al-babi sadis an yakuna madihi, ialah keadaan fi'il madi al-babi sadis ala arba'ati ahruf datan atas parah. Parah ni bersepakai biziyadatil ya, dengan ditambahkan ya fi akhiri pada akhir al-babi sadis. Tengok, tambah ya pada akhir ya. Asalnya fa'ala, tambah ya di fa'la. Asalnya fa'laya, berat ya. Fa'laya, asalnya fa'laya. Fa'laya tu keedah suaranya harap ilak berbaris dulu daripada berbatas, pasti kena tukar kat alih, tukar ya kat alih. Jadi fa'la ya sekarang tu rumah ya, ya tu hakikat sungguhnya alih duduk situ, tapi alih tak terima baris. Tuliskan rumah alih rumah ya dengan rupa alih ni, supaya menunjukkan bahasa alih tu tertukar daripada ya. Wabina'hu lillazimi pakok, makna dia hantar al-babi sadih ni dihantarkan bagi lazim sahaja, tidak bertakdir. Nahu salqa zaidun ainama ala faqahu, arti tidur seorang okay? Di atas batas tekok seorang okay? Zaid ni tidur dah atas tekok, panggil tidur bertelentang. Tidur tak atas tekok, tu bukan yogi tidur tak atas tekok orang okay? Dak mana tidur berkelakuan atas batas tekok, apa batas tekok dia sendiri, apa tidur bertelentang, dada naik ke jihad langit, belakang dia terkebawah ke bumi. Tu orang panggil salqa zaidun nama ala qafahu. Wa yuqalu li hadhihi sittati al-mulhaqu bi ruba'i, sanad, dan dikatakan dan dinamakan bagi 6 yang tersebut 6 wazan ni, nama dia nya al-mulhaqu bi ruba'i, fa'i mulhaq dengan fa'i ruba'i, fa'i yang diserupakan dengan fa'i ruba'i. Fa'i yang diserupa dengan fa'i ruba'i, apa makna serupa sini mulhaq mulhaq tu? Wa ma'nal ithaqi ittihadul masdaraini ayil mulhaqi wal mulhaqi bi. Itu makna itihad, makna serupa. Serupa sini ni, makna itihad bermakna itihad il, bukan makna itihad, makna wa ma'nal ilhaku dalam makna ilhaq sini ni, ittihadul masdaraini, ialah bersatulah oleh dua masdar. Gapa dua masdar sini? Ayil mulhaqi artinya masdar bagi mulhaq, wal mulhaqi bi, dan masdar bagi mulhaq bi. Kalau di sininya mulhaq tu kena di atas 6 wazan tadi. Salqa, jalbaba, semua tu lah. Mulhaq bih kena di atas dahraja. Dahraja tu orang panggil mulhaq bih tu. Jadi 6 wazan ni dikatakan mulhaq. Fa'i yang diserupakan dengan fa'i ruba'i yang ialah dahraja. Mulhaq bih sini kena atas dahraja. Kena atas fa'i ruba'i tu. Kena di atas dahraja tu orang panggil mulhaq bih. Mulhaq sini yang tak kena di atas fa'i-fa'i yang ialah datang di atas 6 wazan sini. Maka masdar bagi 6 wazan yang dinamakan masdar mulhaq ni
supo dengan masdar bagi dahraja, supo dengan masdar bagi mulhaq bih. Tengok fa'la ya fa'li, fa'la yatan, dahraja idah dulu, dahrajatan. Ya nak supo ada masdar ya, fa'il tak supo tak apa, tak syarat nak supo ada fa'il. Syaratnya kena supo ada masdar ya. Fa'la yatan, dahrajatan, fa'laan dihraja. Sama. Supo kat wadah-wadah lain tu. Atas tadinya jalbaba, jalbabatan, dahrajatan, jilbaban, dihrajat, salqayatan, dahrajatan, silqaan, dihrajat, fa'layatan wa fi'laan, dahrajatan wa dihrajat. Sama di segi masdar. Wa salasatu minha lima zada ala ruba'il mujarradi wa huwa ala nau'aini. Kemudian musannad nak masuk menerangkan akan fi'il hak ruba'i mujar, ruba'i mazila. Sebab ruba'i ada dua, pertama ruba'i mujarrad dah nyata dah satu wazan. Yang keduanya ruba'i mazid pula. Ruba'i mazid ni memang ada tiga wazan bagi dia. Wa salasatu minha dan bermula tiga wazan, tiga situ tiga wazan. Salah satu dan bermula tiga wazan minha, setengah daripada minha daripada 35 dulu. Musanna kata wa la a'lam anna abwaba tasrih 35 minha ai min 35 daripada 35 wazan dulunya. Khabar lagi salah sah 5 lay tak lama tu khabar. Maudu'atun dihatakan tiga ni lima zada ala ruba'il mujarradi, bagi PA yang lebih dan ditambahkan di atas ruba'il mujarrad. Orang panggil tiga wazan ni dihatakan akan dia bagi ruba'i mujarrad. Ruba'i mujarrad, ruba'i mazid. Lima bagi PA zada yang lebih ala ruba'il mujarradi di atas ruba'i mujarrad. Nama dia apa? Nama dia orang panggil ruba'i mazid. Ruba'i mazid lah. Sebab PA yang lebih kadang tahu ruba'i mujarrad kan. Ruba'i mujarrad dah rojal tadi ya. Satu wazan ya. Tiga wazan ni dihatakan bagi ruba'i mazid. Ruba'i mazid. Nama dia ruba'i mazid. Asalnya parah. Kemudian ditambahkan di atas dia. Jadi ruba'i mazid. Wahuwa ala nau'aini. Ruba'i mazid ni. Mazah dan ala ruba'i mujarrad ni. Ala nau'aini. Terbagi kepada dua bahagian pula. Ada dua nok. Tak sama dengan ruba'i mujarrad lah. Ruba'i apa? Sulasi mazid. Sulasi mazid ada tiga nok. Ada tiga nok. Ada tiga bagai. Wa'imahnya tambah satu harah. Bagai tambah. Wa'imahnya tambah dua harah. Bagai yang kedua. Wa'imah tambah tiga harah. Bagai yang tiga. Tu masuk dalam sulasi mazid. Sebab PA sulasi huruf dia asalnya tiga ya. Bolehlah nak tambahnya sampai tiga. Adapun PA hak ruba'i ni huruf saya empat harah. Kemudian nak tambah tiga tu memang tak boleh dah. Hanya boleh tambah kodar dua je. Wa'imahnya tambah satu harah kena atas nok yang pertama. Wa'imahnya tambah dua harah kena atas nok yang kedua. Kemudian nak tambah tiga harah seperti tambahan bagi sulasi mazid tak boleh. Kerana apa? Kerana sebanyak-banyak huruf kelimah arak ni ialah terhati di atas enam huruf, enam kelimah je. Ini harah je. Kelimah fa'e ni nasbah tutur araknya, cakap pen araknya, kelimah fa'e nya harah yang sebanyak-banyaknya ialah enam je. Enam, tak lebih daripada enam. Tak sama dengan isteng, isteng ni sampai tujuh. Maka kita tahu asal dia dapat dah. Maka huruf yang tambah boleh dua lah. Satu wa'imahnya tambah satu, hasil lima dah. Tambah pula dua, hasilnya enam. Sebanyak-banyak kelima harah ialah enam harah. Tersedikit-dikit kelima harahnya ialah tiga. Adapun sebanyak-banyak kelima iseng ialah tujuh. Sedikit-sikit. Maknanya kelima isengnya dua. Bahkan satu pun ada juga kelima iseng. An-naw'ul awalu bagai yang pertamanya wahwa mazida fi harfun wahidun ala ruba'i jarak, ialah fi'i yang ditambahkan pada ruba'i, yang ditambahkan pada fi'i ni akan satu harah di atas ruba'i jarak. Bagai tamanya tambah satu harah wahwa babun wahidun, iaitu satu wazannya. Wazirianya tafa'lala, ya tafa'lalu tafa'lulan. Asalnya fa'lala tambah ta, jadi tafa'lala ya tafa'lu tafa'lulan. Mauzunuhu bermula mauzun lapar yang ditimbangkan di atas tapak lalan ni tadah roja, ialah tadah roja ya tadah roju tadah rujan, tadah roja ya tadah roju tadah rujan. Wa alamatuhu tanda pencemek untuk nak kenal kata kelimah tu memang dia ni daripada kelimah yang datang di atas wazan bagi ruba'i mazid tambah satu harah. Bagaimana alamat dia? An yakuna madihi keadaan fi'il madhi ala khamsati ahrufin, datang di atas lima harah. Ada tetap lima harah. Tapi lima harah ni beziyah dati ta'i fi awali sajalah.
Berpakai lima harah ni dengan ditambah ta pada permulaan saja. Tambah ta satu je. Tu dia panggil rumah Imam Malik tambah satu harah. Wabina'u dablah hatarannya al-babil awal ni. Al-waznu awal ni lil mutawa'ah, bagi mutawa'ah. Mutawa'ah koyak dah. Satu bekas se yang hasil daripada bergantung PM muta'adi dengan maf'ulubih dia. Nahu dah rajatul hajara, memusing aku akan batu. Bila aku pusing batu, patadah rajazalikal hajaru, maka terima pusinglah batu. Bapu tu pun terpusinglah. Patadah rajazalikal hajaru tu, orang panggil PE datang datang wazan yang pertama daripada bagai tambo yang ialah sulasi mazik tambah tuharah. Patadah rajazalikal hajaru, maka terima pusinglah di makian batu. Batu pun pusing bila aku pusing. Aku pergi pusing batu. Maka batu saat ni pun terima pusing lah. Maka terima pusing tu orang panggil makna mutawa'ah. Hasil dianya daripada bergantung dah roja dengan maf'ulubih. Kenapa? Aku pusing akan batu. Bila aku pusing batu, batu saat ni pun terima pusing lah. Terima pusing tu orang panggil mutawa'ah. Annau usani nok yang keduanya wahwa mazidah fi harfani ala ruba'i ialah fi'il yang ditambah pada fi'il akan dua harah di atas fi'il ruba'i. Ini tambah dua harah. Bagai tambah tadi tambah satu harah ya. Wahwa baba ni, wahwa nok yang kedua ni ialah dua wazan. Albabul awalu wazan yang pertama if an lala yaf an lilu if in lalan if an lala yaf an lilu if in lalan. Masa ngaji dulu ingat habis. Mata izin ingat habis daripada mata minum atau izin ingat habis. Sebab dulu masa ngaji ni tasrih tu memang kena ingat satu-satu tasrih. Kalau tak ingat kena makan menapa. if allala yaf'alilu if illal. Mauzunuhu bala mauzun manu if allala yaf'alilu if illal ni ihran jama yahranjimu ihrin jaman. Ihran jama yahranjimu ihrin jaman. Ruba'in jarak dianya har jama. Har jama itu fa'lala har jama. Ruba'in jarak ya. Lepas tu tambahkan dua harah jadi ihran jama. Hamzah dan nun jadi ihran jama. Asalnya har jama. Wa'alamatu dalam tandanya, tanda bagi al-babil awal ni an yakuna madihi ala sittati arupi fi'il madhi datang di atas enam harah. Tapi enam harah ni